Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Ini ialah buku teks digital sains KSSM tingkatan 5 1.2 mikroorganisma berfaedah, aplikasi mikroorganisma berfaedah dalam kehidupan harian. Ada beberapa aplikasi mikroorganisma berfaedah dalam kehidupan harian kita. Yang pertama dalam bidang perindustrian, Lactobacillus bulgaricus digunakan untuk menghasilkan minuman probiotik seperti Yakult, Vitagen ataupun minuman yogurt. Kemudian Bifidobacteria species dan juga Lactobacillus subtilis. Bakteri ini digunakan untuk menghasilkan barangan kulit. Ia dapat menyingkirkan lemak dan tisu pada kulit haiwan. Dan yeast digunakan untuk menghasilkan makanan. Yeast ini digunakan untuk membuat roti dan juga membuat donat ataupun membuat kek, kerana yeast bila ditambahkan dengan air gula ataupun makanan berkanci, dia akan menghasilkan gas karbon dioksida. Jadi gas yang terasa itu dapat menaikkan adunan roti tadi. Kemudian dalam bidang pertanian, Bifidobacteria species. Bakteri ini dapat membantu haiwan seperti herbivore untuk mencernakan makanan. Dan juga bakteria penitritan seperti Nitrobacter species dan juga Nitrosomonas species ini dapat membantu menghasilkan nitrat. Nitrat digunakan oleh tumbuh-tumbuhan untuk menghasilkan protein tumbuhan. Kemudian dalam bidang perubatan, DNA recombinant E. coli digunakan untuk menghasilkan hormon seperti insulin. Jadi ini sangat berguna untuk pesakit diabetes mellitus, di mana mereka memerlukan insulin untuk mengawal aras gula dalam darah. Kemudian perubatan, juga antibiotik seperti penicillin. Antibiotik ini dihasilkan dengan menggunakan kulat penicillium. Kemudian dalam bidang perubatan juga, vaksin dihasilkan dengan menggunakan virus dan juga bakteria seperti rotavirus, salmonella species dan juga poliovirus. Potensi kegunaan mikroorganisma dalam bioteknologi dan juga kelestarian alam sekitar. Penggunaan larutan pembersih ekoenzim. Penggunaan ekoenzim sebagai larutan pembersih bahan berminyak merupakan suatu aplikasi teknologi hijau dalam sektor pengurusan sisa dan air sisa. Kita nak mengurangkan sisa dan air sisa ni, maka kita hasilkan sisa-sisa tadi tu kita hasilkan larutan pembersih ekoenzim. Sisa yang digunakan dekat sini ialah sisa buah-buahan ataupun sayur-sayuran yang diolah melalui proses penapaian. Kita kena peram lah dalam tempoh 3 bulan macam tu. Gambar rajah ini menunjukkan larutan pembersih ekoenzim dan ini ialah bahan pencuci kimia. Jadi apakah perbezaannya larutan pembersih ekoenzim dan juga bahan pencuci kimia ni? Perbezaan dia yang pertama ialah larutan pembersih ekoenzim ini dihasilkan melalui penapaian sisa pertanian. Sisa-sisa makanan kita tu, contohnya sisa sayur, sisa buah-buahan. Contoh kalau kita makan kulit limau, kalau kita makan buah limau, kita hanya makan isinya saja dan kulitnya kita buang. Jadi kulitnya tu kita boleh gunakan untuk menghasilkan larutan ekoenzim. Kalau kita buang, kita menyebabkan gas rumah hijau terasa. Jadi dia akan menyebabkan pertambahan gas rumah hijau. Tapi kalau sisa tu kita gunakan untuk menghasilkan larutan ekoenzim, maka kita dapat menyelamatkan atau kita dapat mengurangkan kesan rumah hijau pada alam sekitar. Kemudian bahan pencuci kimia ini dihasilkan dengan menggunakan bahan kimia. Tindakan terhadap lemak dan grease. Enzim dalam ekoenzim menguraikan lemak dan grease kepada molekul yang lebih kecil. Kalau bahan pencuci kimia ini tadi, surfaktan dalam bahan pencuci kimia mengemulsikan. Mengemulsikan ini menjadikan lemak kepada titik-titik kecil dan grease kepada buih. Mudah digunakan, tidak perlu disental kerana lemak dan grease mudah ditanggal. Tapi kalau pencuci kimia dia perlu disental dengan kuat. Saliran tersumbat. Kalau larutan pembersih ekoenzim, molekul kecil yang dihasilkan oleh enzim tidak menyumbatkan saliran, tapi buih yang dihasilkan oleh surfaktan boleh menyumbatkan saliran. Untuk pembersih ekoenzim kosnya rendah, sangat rendah sebab kita hanya menggunakan sisa, dan bahan pencuci kimia kosnya tinggi. Penghasilan sisa untuk larutan pembersih ekoenzim dia kurang, bahan pencuci kimia sisanya banyak. Alam sekitar,
Ekoenzim mesra alam sekitar dan juga bahan uji kimia mencemarkan alam sekitar. Jadi kalau ada yang cuba nak buat larutan ekoenzim sendiri, boleh scan QR code yang terdapat dalam buku teks ataupun boleh Google saja cara membuat larutan pembersih ekoenzim. Ataupun boleh layari laman web C3. Jadi kemudian serum bakteria Lactobacillus species. Ini ialah serum yang kita hasilkan dengan menggunakan kita boleh buat sendiri dengan menggunakan air beras dan juga susu segar ataupun susu yang ada lah. Serum bakteria Lactobacillus species digunakan untuk merawat air sisa dan enak cemar dalam sistem saliran. Mengapakah kita perlu menggunakan serum bakteria Lactobacillus species dan bukannya bahan kimia untuk menyingkirkan bahan pencemar dalam sistem saliran? Sebabnya dah tentulah bahawa serum bakteria ini lebih mesra alam. Jadi apakah kegunaan serum bakteria Lactobacillus species? Yang pertama, menyingkirkan bau busuk. Yang kedua, membantu pencernaan haiwan ternakan. Yang ketiga, membuat kompos. Yang keempat, memajukan industri perikanan. Yang kelima, menghasilkan enzim. Dan yang keenam, merawat sisa kumbahan. Awak juga boleh layari laman web ini ataupun boleh scan QR code ini untuk mendapatkan maklumat tentang enzim teknologi hijau ataupun memahami impak mikroorganisma terhadap sisa untuk kehidupan lestari dan juga sisa buah-buahan dan sayur-sayuran sebagai bahan aktif pengekstrakan dan kegunaan. Sekian, terima kasih.